Cikgu Shima. Hari ini Cikgu Shima nak tunjuk bagaimana kita nak terang pola skirt selisih menggunakan pola asas skirt. Okey, jom kita mulakan. Okey, sebelum kita menderah pola skirt selisih, kita kena tahu ciri-ciri skirt selisih itu. Jom kita tengok technical drawing dia, ciri-ciri pakaian skirt selisih. Kita mulakan dengan menderah bahagian skirt belakang dengan menggunakan pola asas skirt belakang. Okey, sebelum kita mulakan, cikgu nak tunjuk pada pola asas ni kita buat satu garisan. Ini ialah garisan pinggang yang asal. Okey, pada garis tengah belakang ni, bahagian dia melengkung sedikit dan naik ke atas sebab badan manusia ni dia bulat, dia bukan macam papan. Jadi dia melengkung sedikit. Okey, sebaiknya kita buat notch kat sini ya. Kita snip sikit supaya senang kita nak buat kerja apabila nak memindahkan tanda pola. Okey, ini garis punggung. Okey, kita mulakan dengan meletakkan garisan lurus asal pada pinggang ini pada garis lurus kertas pola Kita buat dua garisan lurus supaya senang. Garis lurus satu di atas dan garis lurus satu di bahagian tepi. Okey, ini ialah bahagian garis tengah belakang skirt GTB. Okey, garis tengah belakang skirt ni sama dengan garis lurus kertas pola ini. Dan garis pinggang pada pola asas ini sama dengan garis lurus pada kertas pola. Okey, kita letakkan betul-betul supaya garisan ni sama lurus Dan di atas sudah betul. Okey, di tepi dah betul. Kita letak pemberat. Okey. Supaya kerja kita lebih mudah, kertas pola ni tak bergerak Pastikan garisan sama-sama lurus. Okey. Kemudian kita akan ikut bentuk pola asas ini Ikut semula. Kat sini ada tanda notch tadi kan? Kita ikut titik tu Nanti kita akan garis semula. Di tepi tak perlu garis sebab kita dah siapkan garisan. Kita garis ikut bentuk pola yang asal. Kita stop sampai sini dahulu sebab kita nak tambah labuh kain yang kita kehendaki. Kemudian kita ikut semula garisan punggung. Kita perlu buat garisan di sini supaya senang kerja kita nampak? Sekarang kita angkat. Kita akan garis semula di mana kedudukan di sini. Kita titikkan di sini pada titik terakhir garisan lisu pemadan. Dah dapat titik di sini. Kita temukan semula garisan daripada titik notch yang kita buat tadi. Kita temukan. Sini kita bolehlah ubah suai pola tersebut menjadi skirt selisih Cikgu guna marker supaya jelas Garisan ni kita temukan garis punggung yang asal.
Sekarang kita buat satu notch di tepi sini. Jadi pola asas skirt ni kita dah boleh angkat ya. Dan sekarang kita mula ubah suai untuk bahagian belakang skirt selisih. Okey, ukuran cikgu 100. Jadi kita ukurlah dari tepi sini ya. 100 ya, daripada titik asal tadi pertemuannya garisan atas dan bawah, kita buat 100 cm. Okey, sini ada 50. Kita campur lagi 50. Kita akan dapat labuh 100 cm. Okey, kita garis dahulu ya. Pembaris sesiku supaya garisan kita lurus. Okey, dan untuk bahagian tepi kita luruskan dahulu garisan tersebut ya. Okey, ini daripada pola asas skirt. Sekarang kita nak ubah suai supaya menjadi skirt selisih. Untuk bahagian belakang, kita masukkan 4 hingga 6 cm ya, terus ke dalam permula daripada garis punggung di sini ya, daripada garis punggung ke labuh kain. Okey. Cikgu masukkan dalam anggaran 6 cm. Kita letak titik di situ. Dan kita akan temukan garisan ya. Sebelum tu, bila pembaris kita tak cukup panjang, macam mana kita nak buat? Okey, ada teknik dia. Kita boleh sambung pembaris kita supaya dia boleh bertemu sampai ke bawah macam ni kan. Jadi kita dapatlah pembaris yang cukup untuk mengukur. Ini kaedah dia ya. So, kita buat dulu titik-titik sedikit supaya kerja kita lebih kemas eh? Okey, dah dapat macam tu. Kita garis ke bawah. Gunakan marker untuk menunjukkan ini ialah garisan yang baru ya. Ini ialah garisan yang baru. Dan siaplah pola badan ataupun pola skirt selisih bahagian belakang. Jadi kita lengkapkan pola kita dengan arahan pola. Tulis kat sini garis tengah belakang ada tanda lipatan. Okey, skirt selisih belakang. Gunting satu. Okey, seterusnya kita masukkan basi ataupun kita lukis basi di sekeliling pola ya. Okey, cikgu gunakan pen warna hijau supaya dia nampak perbezaan. Untuk bahagian garis pinggang, kita guna 1 cm sahaja ya, bahagian yang mempunyai cantuman ya, garis pinggang. Basinya kecil sahaja supaya senang nak jahit, tak perlu lagi kita nak potong-potong nanti ya. Okey. Kita bentukkan semula kita punya garisan. Ya, garisan baru. Okey. Kemudian di bahagian tepi, cikgu suka guna 3 cm. Kita ukur 1, 2, 3, 3 cm ya, sebab kita nak letak zip. Jadi, lebarkan sikit bahagian basi kita ya. Okey, kita ukur. Untuk bahagian yang lurus ni, kita tak perlulah letak titik banyak sangat kan, sebab dia lurus. 1, 2, 3, kita ukur macam tu ya. Okey, satu lagi ni bahagian bawah. Kemudian kita
Sambung garis tadi. Okey. Sikit lagi bahagian melengkung. Kita ikut semula dengan pembaris melengkung ya, sebab badan kita bukan lurus ya, badan kita ada shape. Okey. Dan di bahagian hujung ataupun kelipik kaki, kita guna 2 cm cukup ya untuk buat kelipik di hujung kain. Okey, titik 1, titik 2. Dan kita garis. Okey. Siaplah olah skirt selisih belakang. Okey, sekarang kita nak buat skirt selisih bahagian hadapan menggunakan pola asas skirt hadapan. Okey, untuk skirt selisih, bahagian hadapan ada 2 keping. Yang pertama, bahagian hadapan atas dan satu lagi bahagian hadapan bawah. Kita mulakan dengan skirt hadapan atas. Okey, sama juga cara dia dengan menderah bahagian belakang tadi ya. Kita letakkan bahagian hadapan skirt ya. Okey, garisan tengah hadapan skirt kita samakan dengan garis lurus. Okey. Dan bahagian garis pinggang skirt kita samakan dengan garis lurus pada kertas pola sini ya. Okey. Bila dah betul-betul lurus, kita letakkan pemberat ya. Dan kita ratakan. Betul? Betul ya. Okey. Dah sama dekat sini. Kita ikut bentuk dia. Okey, sama macam tadi ya. Okey, sama macam tadi bahagian belakang. Kita ikut semula garisan pada skirt hadapan ya. Ikut bentuk dia. Titik garis punggung ya, kiri dan kanan. Okey, luruskan sampai ke bawah. Okey. Kemudian kita letak titik pada hujung nisu pemadam di sini. Okey ya. Jadi sebelum kita angkat kertas pola, pastikan semua garisan ni kita dah ikut dengan tepat. Okey. Kita garis ya. So, lebarnya ialah 3 cm. Di mana 1.5, 1.5 cm ya. Okey, garisan punggung tadi ya. Kemudian kita angkat. Kita luruskan ke bawah dahulu ya. Ikut garisan lurus. Okey. Dan kita lurus garis sama dengan garisan belakang tadi ya di sini. Okey, samakan panjang dengan garisan belakang tadi. Ya, lambung yang kita kehendaki. Okey. Sekarang kita angkat pola asal dan kita buat bahagian skirt hadapan atas di mana bahagian atas dia mempunyai satu lebihan ke arah sana, iaitu kita mengambil kira daripada titik X ke Y ya, daripada titik tengah garis pemadan sini ya, di suku pemadan sini X ke Y, garis tengah hadapan skirt. X ke Y ialah setengah daripada jarak mecu dada ya. Ketika kita mula-mula menderah pola asas skirt, X ke Y ialah jarak separuh daripada jarak mecu dada. Apa itu jarak mecu dada? Jarak mecu dada ialah daripada puncak dada ke puncak dada. Bahagi 2 dapatlah X ke
Y di sini. Okey, sekarang kita nak buat skirt hadapan atas, skirt selisih. Kita memerlukan jarak X ke Y. Jarak X ke Y ni kita ukur berapa? Di sini ialah 12 cm. Jadi kita bawa ke sana juga 12 cm. Okey, kita titik 12 cm sepanjang garisan ini ya. 12 cm. Okey, kita dapat 12 cm, kita garis. Dan kita temukan garisan 12 cm ni. Okey, luruskan. Okey. Ini ialah skirt hadapan atas. Jadi kita bentukkan garisan sini dulu. Dan sama juga seperti belakang, di bahagian hujung skirt kita nak kincup sikit ataupun kita nak tirus sikit kain kita. Jadi kita masukkan 6 cm sama dengan bahagian belakang. Okey, sama juga proses dia. Cikgu tunjuk tadi macam mana kita nak sambung pembaris ni bagi lurus ya. Kita nak temukan dari garis punggung ke kelepek skirt sini ya, ke hujung kaki. Okey. Kita buat macam ni. Ini kaedah yang paling senang ya. Kita letak dulu titik. Okey, barulah kita angkat dan kita garis, temukan garisan ini nampak ya. Jadi kita gunakan marker sebab ini ialah garisan yang kita dah ubah sesuai. Okey. Satu lagi ialah kelepek. Ya, kita nak buat kelepek untuk skirt hadapan, kita perlukan 3 cm ya. Jadi 3 cm. Kita garis 3 cm. Kain kita dikemas. Okey, sambung. Kemudian kita buat pasi pada kertas bola kita. Sama lah macam tadi. Nama dia di sini ialah skirt selisih hadapan atas. Okey, gunting satu kali. Kemudian kita buat pasi di sekeliling bola. Sama juga bahagian garis pinggang ya. Kita nak cantum, kita letak 1 cm sahaja. Okey, cikgu guna marker supaya nampak jelas ya. Tapi dia punya ukuran dia mungkin lari sikit sahajalah ya, sebab mata ni besar ya. Mata ni besar. Okey. Sini kita guna pembaris melengkung. Ikut balik bentuk dia ya. Okey, bahagian tepi sini kita buat 3 cm basi tol. Okey, jadi mestilah sama 3 cm. 3 cm ke bawah ya. Okey, bahagian yang lurus ni kita letak sikit-sikit. Eh? Okey, cuba. Dan kita temukan garisan basi. Okey, melengkung. Kita guna pembaris melengkung ya. Ikut semula bentuk shape yang asal. Okey, bahagian bawah 2 cm. 2 cm. 2 cm. Garis. Dari hujung ke sini ya, 2 cm. Dan kita sambung dengan garisan kelepek tadi. Jadi ini siaplah
skirt selisih bahagian hadapan atas. Ya. Okey, ini ialah pola yang sudah siap ya. Satu bahagian skirt selisih belakang dan di sini ialah pola skirt selisih hadapan atas. Okey, selepas ni kita akan draw pula skirt selisih bahagian bawah. Okey, sekarang kita nak draw pola skirt selisih hadapan bawah ya. Okey, untuk bahagian bawah ini dia besar ya. Okey, mula-mula kita garis dulu satu garisan di atas dan kita buat garisan di tengah-tengah kertas ya. Okey, kita letakkan pola hadapan pada garisan di atas dan juga di tengah supaya sama. Sama juga konsep macam kita buat tadi. Okey, garisan garis pinggang sama dengan garisan garis lurus di kertas pola dan juga garisan tengah hadapan skirt sama dengan garisan tengah yang kita buat pada kertas pola ini. Okey. Letak pemberat. Kita ikut semula bentuk pola yang asal ya. Ikut semula. Okay, tanda garisan punggung dan kita luruskan ke bawah. Okey. Kita luruskan dulu ke bawah garisan ini ya. Dan sama juga garisan punggung ni. Kita buat siap-siap ya. Kemudian tik pada garis isu pemadan ya, tak ada notch. Okey. Kita angkat dan kita garis semula garisan isu. Lagi sebelah sini ya. Kita pusingkan skirt kita macam ni ya. Okay. Di sini tak ada masalah sebab kita dah ada tanda notch betul pada skirt kita ni. Okay. Dan di sini pun sama ya. Sama juga cara dia macam tadi. Kita ikut dulu bentuk pola ya. Betul-betul pada garisan. Okay. Ikut semula bentuk skirt. Ada notch dia. Garisan lengkung. Okey. Titik garis isu pemadan. Okey. Titik garis punggung. Ikut semula bentuk asal. Okey. Kemudian dan yang orang yang punggung ni kita temukan dari sini ya. Teruskan. Semula garisan. Okey ya. Kita akan dapat satu pola bahagian hadapan ya. Penuh ada belah kiri dan belah kanan. Okey ya. Ini ialah garis
tengah, hadapan, skirt. Okey. Sama juga di bahagian bawah sini ya. Kita luruskan. Okey, luruskan. Ya, kita temukan garisan atas dan bawah ya, bagi luruskan dulu. Okey. Kemudian sama juga yang mula tadi, kita masukkan ke dalam ya. Kita luruskan skirt kita 6 cm di sini dan 6 cm di sini. Okey. Dan masukkan dulu. Macam mana nak bagi pembaris tu cukup panjang? Kita sambung. Okey ya. Sambungkan pembaris ni. Tadi dia betul-betul lurus. Kita buat titik dahulu ya. Okey. Kemudian baru kita garis temukan. Okey ya. Kita guna garisan yang lebih tebal ya untuk garisan yang baru ni. Okey. Eh, masukkan 6 cm ke dalam. Okey, ini bahagian kiri dan ini bahagian kanan skirt hadapan. Okey. Untuk bahagian skirt hadapan bawah, sini kita dah masukkan 6 cm ya. Kita masukkan 6 cm. Lepas tu kita masukkan lagi 8 cm ya. Masukkan lagi 8 cm. Okey, di sini. Okey, kita buat satu tanda dahulu ya. Dan dari garis punggung kita dari garis punggung ni ya, saya jelaskan segi garisan ini garis punggung. Dari garisan punggung ni kita turunkan lebih kurang dalam 12 cm. Okey, turunkan 12 cm di sini ya, tanda dulu kat sini 12 cm. Kemudian kita akan masukkan garisan lengkung ya. Ingat ya, tadi kita perlu masukkan 6 cm tadi kan, betul? Okey, kita buat anggaran dulu di sini supaya garisan ni tak terlalu banyak. Okey, ni 6 cm tadi yang kita dah masukkan, lagi kecil ya. Kita nak tiruskan skirt kita. Okey, kemudian kita nak masukkan lagi 8 cm. Jadi garisan berubah ke sini ya. Di sini 12 cm dan daripada garisan ni kita buatlah satu garisan lengkung sedikit ya, bertemu sampai ke bawah sini ya. Okey, kita buat dulu garisan kasar macam tu ya. Okey. Dan kita temukan garisan ni supaya dia penuh. Okey. Okay, lengkung ni tak ada masalah ya, kita boleh je buat bentuk dia lebih kurang. Ini ialah bahagian lapis dalam skirt selisih. Okey ya. Kita dapatlah satu kolam skirt selisih ya. Lengkap untuk bahagian hadapan bawah. Okey. Sekarang kita letak pasi di atas, di tepi ya, dari kaki skirt. Okey, sama juga macam tadi, bahagian kelepek kita masukkan 2 cm basi ya. Okey, untuk basi di bawah ni kita masukkan 2 cm. Jadi kita garis 2 cm sini, garis 2 cm di hujung sini. Kemudian kita garis ya. Garis 2 cm. Kemudian di bahagian tepi tadi kita gunakan 3 cm ya. Okey, 3 cm. 3 cm. 3 cm ya. Sama juga bahagian melengkung 3 cm. Garisan tepi skirt ni ya.
Pasti 3 cm. Ikut balik shape skirt, ya. Sini 3 cm. Teruskan bawah sampai hujung 3 cm. Okey, untuk bahagian repek kecil dekat sini, kita cuma letak basi dia sikit saja, ya, 1 cm. Sebab kita nak jahit kelepek kecil, kita tak perlu basi yang besar, eh. Okey, 1 cm. 1 cm. 1 cm. Jadi kita garis. Dan di hujung sini kita buat 3 cm, ya. Bahagian tepi 3 cm. Jadi kita ikutlah semula bentuk pasi. Okay, dan di atas ialah 1 cm. Jadi, siaplah kita punya skirt hadapan bawah. Skirt selisih, ya. Okey, masukkan 1. 1. 1. Okay. Bahagian yang sini dia luruskan. Dia hanya ada melengkung sedikit ke atas. Guna alat yang betul. Untuk bahagian yang melengkung, guna pembaris melengkung, ya. Sini. Okey. Dan siaplah kita punya pola skirt selisih hadapan bawah. Garis tengah hadapan, ya. Skirt selisih hadapan bawah. Gunting 1. Okey, siap bahagian skirt. Seterusnya kita akan buat pola ikatan pinggang.